السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وان سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أما بعد مسلمين مسلمات سبب النقل إكمال رحمة الله سبحانه وتعالى Marilah sama-sama kita rafakkan kesyukuran kehadrat الله di atas segala الله تعالى تعالى kepada kita. Dan marilah sama-sama kita buktikan kesyukuran kita dengan mentaati segala perintah Allah, melaksanakan segala suruhannya dan menjauhi segala larangannya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala sentiasa memberikan taufik dan hidayahnya kepada kita menerima segala amal ibadah kita mengampunkan segala dosa kesalahan dan kesilapan kita dan mudah-mudahan Allah golongkan kita dalam kalangan hamba-hambanya yang bersyukur muslimin muslimat yang dirahmati Allah kita telah sampai dan masih berada dalam ayat yang ke-152 daripada surah Ali Imran. Allah berfirman, A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Walaqad sadaqakumullahu wa'adahu idh tahussunahum bi'idhnih. حتى اذا فشلتم وتنازعتم في الامر وعصيتم من بعد ما اراكم ما تحبون منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الاخره Maka carafakum anhum liyabetliyakum, ولا قَدْ عَفَا عَنْكُمْ وَاللَّهُ ذُو فَضْلٍ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ. Yang bermaksud dan demi sesungguhnya Allah telah menepati janjinya, yaitu memberikan pertolongan kepada kamu ketika kamu berjaya membunuh mereka beramai-ramai dengan izinnya, sehingga kemasa kamu lemah yang hilang semangat untuk meneruskan perjuangan. Dan kamu berbalah dalam urusan perang itu serta kamu pula menderhaka dan yang ini melanggar perintah Rasulullah. Sesudah Allah perlihatkan kepada kamu akan apa yang kamu sukai, yang ini kemenangan dan harta rampasan perang. Di antara kamu ada yang menghendaki keuntungan dunia semata-mata dan di antara kamu ada yang menghendaki akhirat. Kemudian Allah memalingkan kamu daripada menewaskan mereka untuk menguji iman dan kesabaran kamu dan sesungguhnya Allah telah memaafkan kamu semata-mata dengan limpah kurnianya dan ingatlah Allah sentiasa melimpahkan kurnianya kepada orang-orang yang beriman Muslimin muslimat yang dirahmati Allah kita telah lihat sebahagian daripada ayat ini yang mana Allah Subhanahu wa taala pada permulaan pertempuran di Uhud itu Allah telah memberikan kemenangan kepada tentera muslimin yang mana Allah telah menunaikan janjinya di dalam ayat-ayatnya dan juga melalui lidah Rasulnya sallallahu alaihi wasallam bahawa kemenangan itu pasti berpihak kepada orang-orang yang beriman atau orang-orang yang mem yang membela agama Allah subhanahu wa taala namun pertolongan itu dan kejayaan itu telah menjadi ujian kepada tentera-tentera Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tatkala mereka diperlihatkan sesuatu yang menjadi kegemaran manusia iaitu harta dan berbentuk ghanimah atau harta rampasan perang yang telah ditinggalkan oleh tentera-tentera musyrikin tatkala mereka melarikan diri lalu situasi itu telah menatijahkan sesuatu yang sebaliknya iaitu kemenangan telah bertukar menjadi kekalahan. Maka Allah Subhanahu Wa Ta'ala telah memperlihatkan dalam ayat ini apa yang telah berlaku terhadap tentera-tentera muslimin ketika perang Uhud yang mana mereka telah mengalami kekalahan dan kekalahan itu adalah disebabkan sesetengah dalam kalangan mereka telah mengalami kelemahan, mengalami lemah semangat dan membawa kepada perbalahan atau perselisihan faham seterusnya membawa kepada keingkaran terhadap perintah dan amaran arahan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka walaupun perkara ataupun uh, uh, keingkaran ini dibuat oleh sebahagian daripada tentera-tentera tersebut namun ia bukan sahaja menimpa kepada mereka bahkan mengakibatkan kekalahan secara keseluruhan kerana itulah yang menyebut, yang disebutkan Allah Subhanahu wa taala dalam ayat 25 daripada suratul Al anfal Allah berfirman wattaqu fitnatan la tusibanalladzi nadzalum minkum khass yang bermaksud dan dan jagalah diri kamu daripada berlakunya dosa yang membawa bala bencana yang bukan sahaja akan menimpa orang-orang yang zalim di antara kamu secara khusus tetapi akan menimpa kamu secara umum Maka inilah sunnatullah yang Allah Subhanahu wa taala telah tetapkan bahawa sesuatu yang dilakukan oleh sebahagian akan mengakibatkan sesuatu balasan yang bukan menimpa hanya sebahagian itu tetapi akan menimpa keseluruhan atau kesemua orang yang ada ketika itu maka dapat kita lihat dalam ayat ini betapa Allah Subhanahu wa taala telah menyusun secara susunan yang teratur apa yang telah berlaku terhadap setengah orang yang beriman atau tentera-tentera muslimin tatkala berlakunya peperangan Uhud itu dan men mengakibatkan apa yang berlaku kepada mereka dan keseluruhan mereka iaitu disebabkan mereka buat pertama kalinya al-fashal berlakunya al-fashal daripada mereka hatta idha fashiltum iaitu rasa lemah dalam diri daripada bersabar kelemahan dan kegagalan untuk bersabar untuk meng, untuk mengawal diri mengawal nafsu agar terus tetap berada di situ dan bersabar kemudian apa yang berlaku seterusnya pula ialah at-tanazu yaitu perselisihan faham sesama mereka dan perselisihan atau at-tanazu itu menatijahkan yaitu kebanyakan dalam kalangan mereka khususnya tentera-tentera pemanah telah meninggalkan ...posisi masing-masing dan telah turun ke medan perang... ...atau ke medan Uhud untuk mengumpulkan harta rampasan. Kemudian rentetan daripada itu secara susunannya... ...atau secara, secara kronologinya mereka telah melakukan maksiat... ...iaitu pelanggaran terhadap arahan Rasulullah SAW... ...yang ketika itu merupakan panglima tentera mereka muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Al Imam Fakhruddin Ar-Razi membawakan persoalan apakah hikmah di sebalik firman Allah mim ba'di ma arakum ma tuhibbun. Setelah Allah memperlihatkan kepada kamu sesuatu yang kamu sukai, maka jawapannya ialah ia atau hikmahnya ialah untuk mem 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 memperingatkan betapa besarnya larangan ataupun perintah yang tel, yang telah dilanggar itu iaitu betapa besar juga maksiat atau keingkaran yang dilakukan itu kerana mereka iaitu tentera-tentera pemanah itu apabila mereka menyaksikan bahawa Allah Subhanahu wa taala telah memuliakan mereka dengan menunaikan janji Allah yang menjadi hak mereka maka mereka telah membalasnya dengan sesuatu yang tidak patut dilakukan sepatutnya mereka menghindari diri daripada melakukan maksiat sepatutnya mereka terus patuh pada arahan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka apabila mereka melakukan sebaliknya maka kemuliaan itu telah berubah telah diambil semula oleh Allah subhanahu wa ta'ala dan sebaliknya Allah menimpakan sesuatu sebagai balasan terhadap apa yang mereka lakukan lalu Allah berfirman minkum mayuriduddunya wa minkum mayuridul akhirah Allah menendahkan... Allah menyingkap ke dalam lubuk hati orang-orang yang beriman atau tentera-tentera tersebut minkum mayuriduddunya sebahagian daripada kamu yang inginkan ada yang inginkan keduniaan dan sebahagian kamu ada yang inginkan akhirat memperincikan apa yang dimaksudkan sebagai tanazatum atau at-tanazu yang berlaku antara tentera-tentera pemanah ataupun antara tentera-tentera muslimin secara umum yang menyertai peperangan Uhud ini. Demikian jawapan daripada Al-Imam Fakhruddin Ar-Razi. Al Bermaksud kamu wahai orang-orang yang beriman, kedapatan dalam kalangan kamu yang hendakkan dunia, yang hendakkan kesenangan dunia sehingga menyebabkan mereka atau sesiapa jua pun yang demikian sanggup meninggalkan posisi yang telah dikhususkan yang telah di ditentukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jika sekiranya golongan ini melawan hawa nafsu mereka menentang rasa tamak dalam hati dan diri mereka dan terus taat perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nescaya kemenangan itu akan terus dikecapi oleh tentera-tentera muslimin itu dan akan memperolehi ghanimah atau rampasan perang yang diingini itu dan dalam kalangan kamu juga kata Allah yang inginkan melalui jihad atau perjuangan ini menginginkan balasan di akhirat iaitu mereka yang telah taat terhadap arahan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang telah terus berjuang tetap pada tempat dan posisi masing-masing mempertahankan dengan sepenuh daya dan upaya mereka dengan penuh keberanian dan yang mereka itu diredai oleh Allah Subhanahu wa taala dan mereka ridha dengan Allah Subhanahu wa taala dan merekalah yang akan memperolehi balasan yang sebenar walaupun mereka tewas dalam peperangan ini tetapi akan beroleh ganjaran pahala yang besar di sisi Allah kerana mereka telah taat kepada perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ibn Jarir At-Tabari menyatakan bahawa Ibn Abbas berkata apabila Allah Subhanahu wa taala memberikan kekalahan kepada tentera-tentera musyrikin pada permulaan peperangan Uhud, maka berkatalah tentera-tentera pemanah itu, lekaslah lekaslah atau cepatlah mengumpulkan harta perampasan tersebut jangan sampai kamu ketinggalan dengan orang lain. Maka berkata pula yang lain, jangan lakukan yang demikian sehingga kita diberikan izin oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu Allah turunkan ayat minkum may dunya wa minkum may akhirah Berkata Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, kami tidak mengetahui bahawa sesiapa pun dalam kalangan sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang inginkan dunia dan keduniaan sehinggalah berlaku apa yang berlaku ketika peperangan Uhud. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Inilah dia tarbiyah Allah kepada para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan suatu tarbiyah yang begitu perit dan memeritkan. Karena itulah peristiwa Uhud ini perlu kita kaji dengan bersungguh-sungguh. Betapa Allah Subhanahu wa taala yang Maha mengetahui akan kelemahan manusia iaitu mudahnya manusia tergoda dengan dunia dan keduniaan. Mudahnya manusia tertarik kepada harta benda. Walaupun tak kala mereka dalam keadaan yang sepatutnya tidak ada rasa tidak ada rasa selesa iaitu ketika peperangan bermaksud manusia ini tetap manusia walaupun dalam keadaan yang yang tidak stabil dalam keadaan yang panik dalam keadaan yang yang tegak. Manusia disebabkan oleh sifat kemanusiaan yang sukakan keduniaan, yang mudah tergoda kepada perkara-perkara itu. Mereka lupa bahawa mereka ada tanggungjawab yang perlu diselesaikan, ada, ada arahan yang perlu dilaksanakan dan sampai sanggup untuk meninggalkan arahan dan mencuaikan perintah tersebut. Maka perlulah kita memahami bahawa Allah Subhanahu Wa Ta'ala telah mendidik para sahabat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tatkala tatkala berlakunya perang Uhud dan itulah juga yang perlu kita fahami daripada peristiwa peperangan Uhud ini muslimin muslimat yang dirahmati Allah kemudian Allah berfirman thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum wa laqad afa ankum yang diterjemahkan kepada dan kemudiannya Allah memalingkan kamu daripada menewaskan mereka untuk menguji iman dan kesabaran kamu dan sungguhnya Allah telah memaafkan kamu Para ulama mengatakan bahawa Allah menggunakan kalimah thumma sarafakum dan Allah tidak menggunakan kalimah hazimtum atau kamu telah dikalahkan kerana apa yang berlaku di Uhud itu bukanlah dinamakan sebagai hazimah atau kekalahan Walaupun ia juga bukanlah nasran, bukanlah suatu kemenangan. Kerana al-hazimah, jika digunakan perkataan, perkataan al-hazimah, ia membawa maksud bahawa orang-orang Islam telah melarikan diri ketakutan. Ataupun telah dikuasai dan di, di, ditahan sebagai tentera, tentera ataupun sebagai tawanan perang oleh musuh-musuh mereka dan ia tidak berlaku di di atau tak terkala peperangan Uhud akan tetapi yang berlaku ialah pertambahan bilangan golongan pertambahan bilangan tentera Islam yang mati syahid lebih ramai daripada kalangan tentera musyrikin yang mati disebabkan sebahagian daripada tentera muslimin yang telah mengingkari pesanan dan arahan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan tertipu dan tergoda dengan perhiasan harta dunia yang telah mereka atau telah mendorong mereka untuk mengingkari perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah akan kita sambung lagi. Qul qawli hadha wa astaghfirullah nadhim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.